Uy, kaso, kaso, kaso. Kaso, kaso, alhamdulillah. Hai, ada lagi pula. Hei, hei, hoi. Mấy hút đâu? Quá nhận rất tôi nè. Ồ, gì hậu. Đâu, gã được gã. Ông bộ nhà cô gái vô phát cà bát tư bị chỉnh. Ồ. Tấn thì gã sao sao ạ? Ai lệ đúng không? Ồ. Gã sao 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 phù? Gã sao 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 phù? Ồ, gã sao? Ồ, bà hạt. Oh, boleh hangat dah satu. A few moments later. Okay, kita tukar spot lah. Tukar spot, kita pergi solat dulu. Lepas tu tukar spot. One eternity later. If you're doing it, stop it. Get some help. Yo. A few inches later. Oh, ni baru nak pop unbox sikit. Oh, tu. Mana? Bahang dah. Adi kan sini ha? Ya. Uish, kaso, kaso, kaso. Kaso, kaso, alhamdulillah. Tahu ku, kat mana eh? Kat mana gini eh? Rubik dekat ni. Okay guys, kang dia weh. Boleh makan eh? Boleh tau. Salah pia kot eh. Salah pia mai kau.
Ah, tadi pilih amigo. Nih, jaga gua kali. Jaga gua kali. Sudah gini ya? Ya, ya, ya. Hai, ada lagi pula. Hei, hei, hoi. Kapu. Kapu, kerapu. Oh. Alhamdulillah. Tak kasar kok. Macam lu, macam asal macam lu. Ya, buat rasa tu. Sambung lagi. Comel. Dia baru naik ah, kali dah hilang ni. Boleh repeat spot ni. Oh, loko. Loko. Oh, loko ni loko. Oh. Loko. Bang sama ikan tu. Ha? Kalau kalau minta ikan tu, kena buat kena buka dia. Baik kah? Ini dia. Kak, lenteng. Lakan kat Eh. Oh, kasar.